Ams. Ams darastu at-tajwid. Hari ini saya akan belajar bahasa Arab. Kedarasa yadrusu. Al-lughah al-arabiyyah. Al-lughah al-arabiyyah. Okey. Sesungguhnya belajar itu penting. Darasa yadrusu dirasa. Darasa yadrusu dirasa. Inna ad-dirasah. Dirasah tu kan masuk alif lam. Sebab saya kata tengok, sesungguhnya pembelajaran itu, itu tu alif lam lah. Inna dirasah. Dirasah masuk alif lam. Jadi inna ad-dirasah muhim. Muhimmah. Muhimmah. Oh, dirasah. Ya, dia ada tamak kita. Ukhti Asma, Masya Allah. Syariba yashrabu syurub, minum. Okey, semalam saya telah minum kopi. Syariba. Ashrabu qahwa. Am syaribtu. Bila telah akan hujung itu. Sekali lagi. Semalam saya telah minum kopi. Syariba. Syaribtu al-qahwa. Hari ini saya akan minum teh. Syariba yashrabu. Al-yawm ashrabu asyai. Sesungguhnya minum itu penting. Syariba yashrabu syurb. Sesungguhnya minum itu penting. Asyurb. Saya dah sebut syariba yashrabu syurb. Masuk alif lam. Inna asyurb. Inna asyurb. Penting ya tadi. Muhim. Ukhti Gayah, Masya Allah. Safara yasfaru safar. Safara yasfaru ataupun safara yasfuru. Safara yasfaru. Safara yasfaru safar. Semalam saya telah bermusafir ke bandar. Safara. Safar tu Madinah. Hari ini saya akan bermusafir ke Kedah. Safara yasfuru. Al-yaw asfuru ila Kedah. Safara yasfuru saya rasa. Okey. Sesungguhnya safar itu penting. Safara yasfuru safar. Inna as-safar muhim. Muhim. Masya-Allah. Ukhti Kalsum, masya-Allah. Aha. Hafiza yahfazu hafal. Semalam saya telah hafal surah Yasin. Hafiza. Habis tu okay. Semalam ams. Malam ams habis tu. Hafiza jadi hafiz tu, betul? Ams hafiz tu surah Al-Yasin. Hari ini saya akan hafal surah Al-Mulk. Okey, hafiza yahfazu. Al-yawm yahfazu. Bukan jadi alif. Ahfazu jadi. Al-yawm. Al-yawm ahfazu. Al-yawm ahfazu surah Al-Mulk. Sesungguhnya menghafal itu penting. Okey, menghafal eh. Hafiza yahfazu hifz. Hafazat. Inna. Inna hifz. Masuk alif lam sebab ada itu. Inna. Inna al-hafiz. Inna al-hifz. Al-hifz. Inna al-hifz muhimma. Muhim je saya. Muhim. Muhim. Al-Hifz. Sahih. Masya Allah. Taib. Ukhti. Ukhti Nur Aida. Hadara yahduru hudur. Datangan. Semalam saya telah datang ke Nuri Kawin. Hadara. Ams, Nur Aida. Ams.
Ukhti Nur Aida. Aida tak dengar dah. Tutup ke? Tak ke? Tak tutup. Tak buka ke? Tak buka punya tu. Tak dah nampak tu. Volume, volume. Cuba on, naikkan volume. Ha, volume tutup. Dia tak ada masalah apa. Cuma okay, tak ada respon. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Tak ada Nur Aida. Aida ada tapi dia suara ada tak ada. Tak dengar. Lambat. Assalamualaikum. Cikgu Syarimah. Ada dengar, dengar. Aida yang tak dengar. Aida yang kita orang tak dengar. Wah, ni handphone jatuh air sini malam ni. Tadi dia bercakap elok je. Tadi okey? Okey. Oh, okey. Dia tutup tak Ustaz? Kasi biasanya dia terendam air dia jadi gini. Isteri saya punya terendam. Jadi tadi air cukup. Dengar Aida. Cuba Aida, Aida exit dulu lepas tu masuk balik. Oh, boleh jadi juga kadang-kadang. Boleh cakap Aida. Cuba Aida tutup, dengar tak? Tak ada dengar juga suara Aida. Cukup juga exit masuk lain cuba. Exit masuk lain. Bye. Assalamualaikum. Tak masuk. Eh, Ukhti Nur Izzah. Tadarus saya, tadarus tu tadarus. Semalam saya telah bertadarus di masjid. Tadarasa. Tadarasa. Ams tadar tadarus tu. Ada tasydid kan Ustaz? Tadarus. Tak ada, tak ada sendiri. Tadarasa. Tadarasa. Ams tadarus tu fi al masjid. Hari ini saya akan bertadarus di rumah. Tadarasa. Ya tadarusu. Al yaum atadarusu fi al bait. Masya-Allah. Sesungguhnya tadarus itu penting. Tadarus. Inna at-tadarus muhim. Muhim, sahih. Inna at-tadarus muhim. Tadarus ya. Tadarus. Inna at-tadarus. Ukhti Rubiah. I'taqafa ya'taqifu i'tikaf. Semalam saya telah beriktikaf di Putrajaya. I'taqafa. Ams i'taqafa. I'taqafa. I'taqiftu. I'taqafa. I'taqaftu. Ams i'taqaftu ila fi Putrajaya. Hari ini saya akan beriktikaf di UAE. I'taqafa ya'taqifu. Al-yawm a'taqifu fi UAE. UAE, sahih. Sesungguhnya i'tikaf itu ibadah. I'taqafa ataupun sesungguhnya i'tikaf itu penting. I'taqafa ya'taqifu. I'taqaf. Inna i'tikaf. Ada alif lam sebab ada itu. Inna al-i'tikaf muhim. So soalan nombor 3 tu kita nak main alif lam. Sahih, Ukhti Syarimah. Tasaddaqa tasaddu. Semalam saya telah bersedekah kepada orang miskin. Tasaddaqa. At-tasaddaqtu. Tasaddaqa. Tasaddaqa at-tasaddaqu. Tasaddaqa jadi tasaddaqtu. Tak ada alif. At-tasaddaqtu. Am tasaddaqtu. Am at-tasaddaqtu. Tak ada alif, tak ada alif. Am tasaddaqtu ya, Ustaz. Tasaddaqa. Am tasaddaqtu. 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 Ila masakin. Hari ini saya akan bawa alif. Saya akan bersedekah kepada orang anak yatim. Ya tasaddaqu. Al-yaum tasaddaq tasaddaq. Ya tasaddaqu jadi atasaddaqu. Atasaddaq. Al-yaum
tasadaku. Okey, tengok. Ya tasadaku, sebut dulu ya tasadaku. Ya tasadaku, ya tasadaku, atasadaku. Atasadaku. Ila masakin saya. Masakin. Sesungguhnya sedekah itu penting. Okey. Tasadduq. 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 Inna tasadduq. Sesungguhnya sedekah itu penting. Ada itu masuk alif lam. Inna at-tasadduq. Inna at-tasadduq. Inna at-tasadduq muhim. So tasaddaqa ya tasaddaqu tasadduq. Tasaddaqa ya tasaddaqu tasadduq. Baik, ukhti Azizah, masya-Allah. Anfaqa yunfiq. Semalam saya telah infak kepada orang Palestin. Anfaqa. Anfaqa. Ams anfaqtu ila Palestin. Hari ini saya akan infak kepada orang Syria. Anfaqa yunfiq. Anfaqa yunfiq. Al-yam unfiku ila apa? Ila orang Syria. Ila Syria. Orang Syria kan ahlu Syria. Ahlu Syria. Ahlu Syria. Ahlu Palestin. Boleh sebut ahlu pun boleh. Ahlu. Semuanya infak itu penting. Okey, anfaqa yunfiku. Infak. Infak. Inna al-infaq muhim. Muhim. So inna al-infaq muhim. Sahih. Ukhti Sharifah. Masya-Allah. Raja'a yuraja'u muraja'a. Okey, semalam saya telah ulang kaji di rumah. Raja'a. Raja'tu di rumah. Baiti. Di rumah. Di rumah. Fil bait. Fil bait. Hari ini saya akan ulang kaji di masjid. Okey. Raja'a yuraji'u. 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 Hari ini al-yawm yuraji'u di masjid. Di masjid. Sesungguhnya ulang kaji itu penting. Okey, muraja'ah. Inna muraja'ah. Ada itu, inna ada itu. Inna al-muraja'ah. Soalan nombor 3 dia mesti masuk alif lam. Sesungguhnya ulang kaji itu penting. Al-muraja'ah. Illa al-muraja'ah muhim. Muhimmah. Muhimmah. Cantik, masya-Allah. Muraja'ah. Sahih. Dah okey tak ustaz? Okey dah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, ukhti Nuraidah. Kataba yaktubu kitab. Okey, semalam saya telah tulis surat. Kataba. Ams katab tu surat. Ar-risalah. Ar-risalah. Hari ini saya akan tulis surat. Al-yam. Yaktubu. Al-yam. Aktubu. Ar-risalah. Sesungguhnya menulis itu penting. Kitabah. Menulis itu. Al-kitabah muhim. Muhimmah. Muhimmah. Cantik. So, masuk alif lam. Al-kitabah. Sahih. Taib ukhti Rozi. Masya Allah. Lampak Ustaz. Sa'ada ya sa'ada ya sa'ada. Semalam saya telah tolong adik-beradik saya. Adik-beradik itu Qarabah lah. Okey, tolong. Sa'ada. Semalam. Ams, sa'ada tu. Tengok ada panjang. Sa'ada. Jangan buang panjang. Ams, sa'ada tu. Betul, Qarabah. Al-Qarabah. Okey, sa'ad tu. Betul? Sa'ad tu. Hari ini, saya akan tolong jiran. Sa'ada. Yusa'idu. Yusa'idu. Al-yaum yus aidu. Sekali lagi yu ganti alif jadi u. U us aidu. U saja u. U aidu. Okey, yusa aidu. Usa aidu. Usa aidu. Al-yaum usa aidu jiran. Jiran.
jiran. Musa'adah yusa'idu. Sesungguhnya pertolongan itu penting. Musa'adah. Al-musa'adah. Sesungguhnya. Inna al-musa'adah muhim. Muhimmah. Cantik. Musa'adah. Saya ukhti Arifah. Masya Allah. Ittasala hubungi. Semalam saya telah hubungi saudara saya. Ittasala. Alif ta. Hubungi saudara saya. Akhi. Adik-adik, korobah adik-adik. Ini saudara saya. Saudara lelaki. Akhi. Okay, hari ini saya akan hubungi saudara perempuan saya. Tadi saudara lelaki, ini saudara perempuan. Okay, yattasilu. Hello. Yattasilu jadi attasilu betul. Saudara perempuan saya. Ukhti. Ya tak yusnah. Yattasilu. Okay, saya bagi yattasilu. Yattasilu. Yattasilu betul. Yattasilu. Sesungguhnya perhubungan itu penting atau menghubungi itu penting. Ittisal. Ittisal. Inna ittisal. Muhim. Sahih. Dia yang nombor tiga kan. Macam mana pun letaklah alif lam. Al-ittisal. Nombor tiga kan kawan-kawan. Soalan nombor tiga. Belajar macam mana nak masuk alif lam. Sebab ada itu. Sesungguhnya perhubungan itu, tidur itu, rehat itu, semua ada itu. Itu tu alif lam lah. Ukhti Asma, Masya Allah. Semalam saya telah berehat di rumah. Istaroha. Istarohtu fil bait. Hari ini saya akan berehat di hotel. Yastarihu. Al-yawm istaroh. Yastarihu. Sebut balik. Yastarihu ganti alif jadi as. Astarih. Yes, astarih. Yastarihu. Astarihu fi punduk. Sesungguhnya rehat itu penting. Istirahah. Inna istirahah. Soalan nombor tiga ni kan. Belajar macam mana nak masuk alif lam. Soalan nombor satu, macam mana kita nak tambah tu. Soalan nombor dua, macam mana kita nak masuk tukar ya kepada alif. Yang nombor tiga ni, macam mana nak masuk alif lam. Sesungguhnya rehat itu penting. Istirahah masuk alif lam. Al-istirahah. Al-istirahah muhim. Istirahah. Sebab tu kan bila saya sebut tu kan, apa-apalah macam saya sebut istirahah, sebut dulu istirahah, istirahah tu. Saya sebut pula lagi. Yastarihu, sebut balik. Yastarihu, astarihu. Saya sebut istirahah, sebut dulu istirahah. Waktu masuk alif lam. Ibarat apa tahu itu kita register, itulah ibarat tulisannya. Kalau kita tulis di buku cepat-cepat kita tak sempat. Bukti gaya, Masya Allah. Semalam saya telah pergi ke Putrajaya. Zahaba. Zahabtu Putrajaya. Hari ini saya akan pergi ke Kuala Lumpur. Yazhabu. Azhabu. Aliau azhabu Putrajaya.
Sesungguhnya pergi itu, pemergian itu atau kepergian itu penting. Zahab. Zahab. Inna az-zahab muhim. Muhim, cantik. MasyaAllah. Soalan nombor tiga, macam mana nak masuk alif lam? Sebab dia ada itu. Sahih, ukhti kalsum. MasyaAllah. Semalam saya telah balik kampung. Raja'a. Ams raja'tu al-Qarya. Hari ini saya akan balik kampung. Ya raja. Al-yaum arji fi al-Qarya. Sesungguhnya kepulangan itu penting. Rujuk. Inna ar-rujuk muhim. Sahih. Bukti Nur Aidah. Semalam saya telah pandu kereta. Qada. Qada. Qada tu. Okey, qada kan jadi kuddu. Kuddu. Dia lain sikit. Kuddu. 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 Kereta. Sayar. Rams kuddu sayar. Sahih. Kuddu. Okey, hari ini saya akan pandu van. Okey, yakudu. Yakudu. Kudu. Ya ya ya, jadi alif jadi a. Al-yaum al akudu as-sayyar. Al-yaum akudu as-sayyar. Sahih. Sesungguhnya memandu itu penting. Qiyadah. Inna al-qiyada muhimma. Inna al-qiyada muhimma. Jamin, jamin, jamin. Al-qiyada. Baik, ukhti Nuriz, Nurzia. MasyaAllah. Semalam saya telah hantar surat. Arsala. Ams. Arsaltu arisalah. Hari ini saya akan hantar surat. Yursilu. Al-yam ursilu arisalah. Sungguhnya penghantaran itu penting. Irsal. Inna al-irsal muhim. Masya Allah. Ukhti Ruby. Masya Allah. Hari semalam saya telah kemas rumah. Rattabah. Ratab tu. Tengah saya sebut. Rattabah ada satu. Ratab tu. Kan Rattabah jadi Rattab tu. Rattab tu albaik. Hari ini saya akan kemas rumah. Yurattibu. Al-yawm urattibu fil al-bayt. Sesungguhnya mengemas itu penting. Tartib. Inna al-tartib muhim. Tatu syamsiah kan? Dia jadi at-tartib. At-tartib. Kalau qamariyah al-tartib, tapi ta syamsiah. Sahih. MasyaAllah. Ukhti Sarima. MasyaAllah. Semalam saya telah bersihkan dapur. Nazzafa. Nazzafa. Nazzaftu al-qarya. Dapur. Al-matbah. Oh. Matbah. Okey, dia ada sabdu nazaf tu. Okey, hari ini saya akan kemas dapur atau saya akan bersihkan dapur. Yunazifu. Al-yaum unazilu. Nazifu. Nazifu al-matbah. Sahih. Sesungguhnya membersihkan itu atau pembersihan itu penting. Tanzif. Inna at-tanzif muhim. Sahih. MasyaAllah. Bukti Azizah. MasyaAllah. Semalam, saya telah mandi pada waktu pagi.
Irtasala. Aktasilu. Ams aktasilu sobahan. Okay, semalam saya telah mandi. Irtasala. Iktasaltu. Ams iksalat iksal Irta, irtasaltu. Iktasaltu fi asubuh. Oh, tak ada. Ustaz ada. Tak, kejap sikit. Ustaz hu aja. Kejap apa harap? Kejap. Habla mali. Tisal. Ha? Tadi. Tunggu Ustaz. Sariman, kejap apa Sariman? Khalil kecil. Lupa dah. Khalil kecil. Khalil. Dako it. 1 minute. Ah, 1 minute. Dako it. Usti Siti dah bagi tahu tu. Dako it. Katakan. Apa dia? Dako it. Ije. Dalkof Hamzah kop kop dalkof ikut one minute. Okay, katakan tantazir dalkof. Tunggu saya tantaziri dalkof. Wait for me a minute. Ah, gitu. Siti Lajo. Kak Siti Lajo. Saya kan dalam sebenarnya apa? Dal, Kalau laki-laki tanziru lah, kalau suami tunggu. Kalau tanziri ni perempuan tanziri kan? Tanziri. Yang apa hari ni Uti masuk awal? Saya sebenarnya hari ni saya tak ada kelas. Bila tak ada kelas, saya kan dah lama tak masuk Ustaz Masrur, dah bila tak masuk kelas. Okey, labak sah. Sebab saya ada kelas tafsir. Kelas tu clash dengan Ustaz Masron punya. Saya hari tu ada tanyalah yang lain tak kalau nak tukar kelas tak. Tapi semua orang dah convenient waktu tu. Jadi saya tak bolehlah, saya kena tarik diri lah. Cumanya saya dengarlah you all punya rakaman ni. Kan? So hari ni saya lapang. Saya tak ada kelas. Saya masuk awal. Tapi okay. saya gaib lah, gaib. Okay. Hari ini saya akan mandi pada waktu petang. Ya ghtasilu. Hari ini. Al-yaum. Ya ghtasilu. Masaan. Sesungguhnya mandi itu penting. Irtisal. Inna irtisal. Masuk alif lam. Sesungguhnya mandi itu penting. Inna al-iktisal muhim. Masya Allah. Baik. Ukhti Sharifah. Semalam saya telah mengikuti berita itu. Tabah. Ana Ustaz. Ana Ukhti Sharifah. Semalam saya telah mengikuti berita itu. Taba'a. Berita itu kalau berita al-khabar. Taba'a.
Jangan buang panjang ni. Semalam Ams. Tabantu. Tabantu. Berita itu al-khabar. Al-khabar. Itu tu alif lam lah. Okey, hari ini saya akan mengikuti berita itu. Yutabi'u. Al-yaum tusabi'u. Yu. Yutabi'u. Jadi utabi'u. Jadi utabi'u. Okey. Berita itu. Al-khabar. Itu tu alif lam lah. Sesungguhnya mengikuti perkembangan itu penting. Okey, mutabaah. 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 Masuk alif lam. Inna utabaah. Inna al-mutabaah. Masuk alif lam. Al-mutabaah. Muhimmah. Muhimmah. Sebab apa tahu? Yang pertama tu perbuatan. Yang kedua pun perbuatan. Yang ketiga isim. Benda lah. Sahih. Masya Allah. Taib. Ukhti. Ukhti. Siapa lagi yang belum ni? Wabah. Baik. Patah balik. Ukhti Rozi. Tengok eh, untuk seketika. Eh, sebenarnya kalau dia orang dah hafal wazan tu, dia agak ringan lah, dia tahulah di mana macam mana bentuknya. Tapi saya grup ni saya tidak tekan sangat dia punya bentuk tu. Tapi sudah tentulah mengharapkan agar bentuk-bentuk tu dihafal. Sebab sebenarnya dia main dalam bentuk tu je. Kita tak adalah pelik sangat nanti nak menyebut bentuk tu. Bentuk fi'il madhi, fi'il mudhari' dan masdar. Okey, Ukhti Razi, masya-Allah. Semalam saya telah menonton TV Syahada. Ams syahadtu. Syah bagi panjang. Syahadtu. Syahadtu. Ams syahadtu TV. Tilfas. Hari ini saya akan menonton TV. You syahidu. Al-yaum usyahidu tilfas. Tilfas. Sesungguhnya menonton itu penting. Musyahadah. Al-musyahadah muhimmah. Inna sesungguhnya menonton itu. Al-musyahadah muhimmah. Sahih. Musyahadah muhimmah. Al-musyahadah. Jamil. Ukhti Arifah. Masya Allah. Semalam saya telah tanya guru. Sa'ala. Saya telah tanya guru. Guru? Itu pengetua. Guru ni kan? Ustaz boleh, muallim boleh, mudaris boleh. Pilih lah mana. Sya'altu ustaz. Sahsin dengan sa'al tu. Sahih. Hari ini saya akan tanya ustaz. Yas'alu. Ash'alu ustaz. Ustaz, sin dengan sin. As'alu dengan sin. Bukan dengan shin. Sin. Sa'ala yas'alu. Okey, sesungguhnya soalan itu penting. Soal. Inna al-soal muhim. Muhim, cantik. Inna al-soal muhim. Soalan. Ukhti Asma, Masya Allah. Semalam saya telah jawab soalan itu. Okey. Ajab tu as-soal. Saya telah jawab soalan itu. Hari ini saya akan jawab soalan itu. Yujibu.
Al-yawm ujibu as-soal. Okey. Sesungguhnya menjawab itu penting. Ijabah ataupun jawapan itu penting. Ijabah. Inna al-ijabah muhimmah. Cantik. Inna al-ijabah muhimmah. Masya Allah. Masya Allah. Sahih. Ukhti Gaya. Semalam saya telah ziarah saudara mara. Zara. Zara tu. Okay, Zara kan ni spesies sikit. Dia jadi zurtu. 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 Al-Qaribah. Hari ini saya akan ziarah jiran. Yazur. Al-yaw azuru jiran. Jiran, sahih. Sesungguhnya ziarah itu penting. Ziarah. Ziarah. Inna az-ziarah muhimah. Muhimah, cantik. Masya Allah. Jamin, jamin, jamin. Nampak tu boleh beza dah mati jantina dia. Bukti kasu. Masya Allah. Semalam saya telah shopping di pasar. Tasawwaqo. Tasawwaqo. Ams tasawwaftu fi suq. Cantik. Suq panjang. Suq. Hari ini saya akan shopping di pasar. Ya tasawwaqu. Al-yawm ya tasawwaqu. Tukar jadi alif. Jadi. Ya tasawwaqu. Cantik. Al-yawm at-tasawwaqu di pasar. Di suq. Sesungguhnya membeli belah itu penting. Tasawwuq. Inna at-tasawwuf muhim. Inna at-tasawwuf muhim. Masya Allah. Sahih. Ukhti Rubi. Semalam saya telah bertahajud. Tahajjadtu. Hari ini saya akan bertahajud. Ya tahajjadu. Al-yawm atahajjadu. Atahajjadu. Sesungguhnya bertahajud itu penting. Ya tahajjud. Tahajjud. Inna al-tahajjud muhim. At-tahajjud. Tashamsiyah. Tashamsiyah. At-tahajjud muhim. Sahih. Masya Allah. Jaid. Ukhti Sharimah. Semalam saya telah bersedia pada waktu pagi. Ista'adda. Ista'attu. Pada waktu pagi. Fi sobah. Hari ini saya akan bersedia pada waktu petang. Yasta'iddu. Al-yawm asta'iddu.
do. Ada waktu petang. Juga. Ada waktu petang. Oh, astaidu fi masa. Fi masa. Sesungguhnya bersedia itu penting. Isti'dad. Isti'dad, isti'dad. Inna isti'dad muhim. Sahih. Isti'dad. Jamin, jamin. Masya-Allah. Ukhti Azizah. Masya-Allah. Semalam saya telah menunggu anak saya di sekolah. Intazara. Intazara. Ams intazartu Walid fi madrasah. Anak saya, waladi. Waladi, waladi fi al madrasah. Hari ini saya akan tunggu anak saya di rumah. Yantaziru. Al yaum antaziru waladi fi baiti. Fi baiti. Sahih. Sesungguhnya menunggu itu penting. Intizar. Inna al-intizar muhim. Inna al-intizar muhim. Bukti Nur Aida, masya-Allah. Semalam saya telah berkumpul di masjid. Ijtama'a. Malam saya telah berkumpul di masjid. Ijtama'a. Ukhti Nuraida. Suara, suara. Ijtama'tu fi madrasah. Hari ini saya akan berkumpul di masjid. Yajtami'u. Al-yaum ajtami'u. Yajtami'u. Yajtami'u. Al-yaum ajtami'u fi al-madrasah. Fi al-madrasah. Sesungguhnya perhimpunan itu penting. Ijtima'. Inna al-ijtima' muhimmah. Muhim saja. Muhim. Ukhti Sharifah, Masya Allah. Semalam. Tak perlu semalam. Saya telah redha. Semalam. Semalam saya telah redha dengan perkara itu. Radia. Ams radantu. Radia, jadi radhi itu. Radhi itu. Am okay. Radhi itu. Dengan demikian itu. Bizalik. Bi zalik. Bizalik. Bizalik. Okay. Hari ini saya akan redha dengan demikian itu. Yardha. Al-yaum ardi. Yardha jadi ardha. Oh, ardha. Al-yaum ardha dengan demikian. Bizalik. Sesungguhnya redha itu penting. Ridha. Ridha muhim. Sesungguhnya ridha itu penting. Inna ridha muhim. Inna ar-ridha muhim. Masuk alif lam. Oh, ar-ridha. Inna sebab ada itu. Inna ar-ridha muhim. Atau kalau tidak ada itu pun kan. Kalau kita sedar dia adalah mubtada dan khobar, memang pun mubtada kena ada alif lam. Alif lam.
Arido. Arido. Baik, masya Allah. Siapa dia lagi yang untuk ni belum? Masya Allah. Ada ha ke Ustaz? Rodiah. Ada apa? Ada ha. Tak ada. Rodiah. Rodi itu. Kan itu. Rodi itu. Billahi Rabbah. Wabil Islam. Medina. So dia punya tulisan ni. Rodiah. Kalau saya telah reda. Rodi itu. Saya akan reda. Ardo. Ardo. Nardo. Saya akan. Ardo saya akan ya Ustaz. Saya akan redo, sahih. Saya akan redo, saya sedang redo, ardo. Redo akanlah. Rodiah yang redo Ustaz. Rodiah. Rodiah kan dia telah redo. Dia telah redo. Dia. Yang semua-semua tu dia telah diakanlah. Dia telah diakan. Okey, untuk last untuk round ni. Okey, ukhti saja kita nak tengok madhi mudhari', madhi mudhari'. Ukhti Rozi, makan apa makan Arab sebut? Cuba sebut madhi mudhari' masdar. Makan. Akala yakulu. Akal tu. Ha? Akala. Akala yakulu. Akal tu. Nombor tiga. Akal. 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 Mati tengah. Akal tu. Mati tengah kan dia tiga huruf kan? Alif, akal, kan? Akal. Kak mati. Kak mati. Akal. Nah, itulah makanan. Dia telah makan, dia akan makan makanan. Akal. Akla. Mati tengah akal. Dapat terus kata terbit. Akal. Dia telah makan, dia akan makan makanan. Ukhti Arifah. Puji. Hamidah. Puji. Puji. Hamidah Yahmadu Hamd. Yahmadu Ustaz. Okey, Hamidah. Yahmadu. Afdu. Hamd. Alhamdulillah. Hamd. Alhamdulillah. Kan? Mati tengah. Hamd. Mati tengah. Yang nombor tiga, mati tengah. Ukhti Asma. Fataha. Fataha yaftahu fath. Buka maksudnya. Ukhti Gaya. Tolong. Nasara. Nasara yanzuru. Nasara yanzuru. Yanzuru nas. Nasr. Sahih. Ukhti Kalsum. Kataba tulis. Kataba yaktubu. Kataba yaktubu. Mati tengah. Kat. Mati kan tengah. Kat. Ukhti Ruby. Aha. Qara'a. Qara'a yakra'u. Qur'an. Mati tengah. Qur'an. Qur'an, Qur'in, Qur'un. Tak kisah. Yang penting mati tengah je. Qur'an. Ukhti Sarimah. Sami'ah ya saya. Dengar. Sami'ah yasma'u sam'un. Ukhti Azizah. Nazara. Lihat. Nazara yang zuru nazrun. Nazrun. Ukhti Nur Aida. Ingat. Zakara. Ukhti Nur Aida. Suara. Zakara. Yang zuru. Zikr. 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 Ukhti Sharifah. Alima. Suara. Ukhti Sharifah. Alima. Buka suara. Ukhti Sharifah. Alima. Tak
ada dah. Tak ada dah. Eh, ada, ada. Siti Syarifah. Touch screen dekat bawah tu. Buka suara, suara, suara. Buka suara. Alimah. Touch screen kat mic tu. Touch screen betul on mic. Tu saya. Buka kiri. Alah, saya tak dengar suara juga. Tak apalah. Khair. Ilahuna. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Ila liqa. Ila liqa. Barakallahu fikum. Assalamualaikum. Ramadan kering. Ramadan kerim, Alhamdulillah. Ramadan kerim. Allahu akram jauh sen. Allahu akram. Syukran, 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 syukran. Barakallahu fikum. Ila liqa, ila liqa. Assalamualaikum. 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 Ramadan kerim. Ramadan kerim. Ramadan kerim. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya ukti kadaria. Ya ukti kalsum kifahaluk. Ana bil khair alhamdulillah. Alhamdulillah. Bulan Ramadan kita cuti ke? Ana alhamdulillah. Ya, yeah, siapa cuti? Dan Ramadan. Oh, telah. Di Ramadan. Macam mana tu nanti tu pulang tengok. Kalau nak buat pun okey, cuti pun okey. Saya okey je. Nanti kita beritahu ustaz lah pukul berapa kan. Kalau nak pulang. Lambatkan sikit dah. Lambatkan sikit. Sebab dalam sebab dia dah. Nanti Rosi bagi maklumat lah. Yes. Khair. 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 Maklumat. Maklum. InsyaAllah. Rosi kalau 12:30 boleh Rosi? 12:30 tak sempat ya. Kita dua grup. Rosi, maklumat itu penting. Maklumat muhimah. Maklumat muhimah. Dua jam. Dan kita dah sampai okay. Masuk waktu waktu Zuhur kan? InsyaAllah nahnu nunakish panjang. Nunakish. Kita discuss, kita discuss. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Setengah-setengah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ramadan kerim. Ramadan kerim. Ramadan kerim. Okey, assalamualaikum. Cina keluar. Aja nak keluar. Okay, tepat tadi, tepat tadi. Tepat tadi. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Assalamualaikum ya Ustaz. Assalamualaikum. Khair, khair. Kebahalkum. Alhamdulillah, bi khair ya Ustaz. Nabi khair ya. Assalamualaikum. Ya akhi Haji Muhammad Ramli. Waalaikumsalam warahmatullahi ya akhi Haji Hamzah. Ya akhi Haji Hamzah. Asif Asif ana apa ni? Munzur zaman lam atakana. Naam naam. Al-an ana fi Koreati, yani fi Pulau Pinang. Masya-Allah, alhamdulillah. Ana Saida Abi. Kaifa abuka? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Abi khair? Khair, alhamdulillah. Baik. Dakikah. Ana maujuda Ustaz. Ustaz dah pergi. Kaifa haluki Ustaz Ruzi? Ruzia, Ustaz Ukhti Ruzia. Nurzia. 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 Alhamdulillah, Nabi khair, masyaAllah. Munzu zamanin ba'id. Lam ahdur fasli, masyaAllah. Ma'zirah ya Ustaz, al-yawm ana mawjudah. Masyaallah. Qabla al-an kuntu mashghula ladayya ladayya faslu tafsir wa tadabbur al-Quran fi nafsi al-waqt ya ustaz. Naam. Ana la astati li hudur
hazal fasl walakin ana astami'u at-tasjilat. Ta'arud bertemu. Ta'arada ya ta'aradu. Ta'arud. Masya Allah. Ta'arud. Ta'arud. Ataupun ta'arud. Ta'arada hadal fas ma'afas in akhar. Naam. Ma'afas la akhar ya'ni. Naam. Wahaza hazal fas ya'ni muhim jiddan. Adrus tadabbur wa tafsir al-Quran. Min mu'allim huwa min Syria. Wa aidan fi nafs al waqt arju astati' li ta'allum kaifa atakallam al arabia. Nah, pakai ala. Jangan ustaz ala. Astati' ala. Astati' ala atakallam al arabia fi nafs al waqt. Sahih. Kalau aradun, aradun kan ke ardis samawati wal ard. Arada itu dengan makna melintang. Arada. Arada. Tapi kalau wazan tafa'ala ya tafa'alu tafa'un, dia jadi bertemu. Arada. Kalau tengok ta'arada ya ta'arud ta'arud. Mu'arid, mu'arad kan. Okey, kalau mu'arid ataupun disebut mu'aradah, dia ada ta bulat lagi. Arada. Panggil pembangkang. Kalau ta'arada betul Ustaz? Ta'arada tu bertemu. Ta'arada ya ta'aradu ta'arud. Yang penting ada sabdu. Yujad wazan tafa'ala. Tafa'ala. Oh, tafa'ala. Ta'arada. Okey, yang penting arada tu yang penting yang arada tu benda melintang. Aradun. Kan Allah sebutkan wasari'u ila mawfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha. So segeralah kamu kepada syurga yang mana luasnya, bukan sekadar luas tu, itu luas lintang dia panggil, belum luas panjang. Luas lintang saja. Arado ke tak arado Ustaz? Arado. Dalam Quran tu ke? Yang penting huruf ain rod do tu, saya nak huraikan dari sudut bahasa, dia apa-apa datang melintang, dia jenis melintang. Kalau tul memanjang. Tul, tulan. Kan. So ardan wa tulan, orang kata kan, ada satu seorang syekh tu sebut tu, kamu hiduplah cara kamu tu, ta'ishu ardan wa tulan kama anta, kamu hiduplah cara kamu secara melintang ke secara menegak ke, cara kamulah. Ha, itu dia sebut bahasa lah orang guna. Okay, tulan wa ardan. Okey, ardo ustaz okey, kalau ardo yu'ridu i'rad kan, berpaling. Berpaling ni ardo. Huruf asalnya ain radda juga. Kan arado. Itu wazan af'ala. Arado ustaz. Af'ala yuf'ilu if'al, arado yu'ridu i'rad. Wa man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Siapa berpaling daripada mengingatiku? So berpaling. Dia sampai dekat dah tapi dia tak di kona. So gitu maksudnya. Dia lari pergi. Jadilah ta'arud. Atau kalau dia panggil hizbul mu'aradah, hizbul mu'aradah, mu'aradah ni pembangkang lah. Tak rida. Usti mukhta'a ukhti musta'ina al'an fi jazirah Langkawi. Oh, Masya Allah. Fil utlah ya'ni? Alak lah. Hiya ma'a ukhtiha kabi'a sagira li irsal binti li uktiha as-sawira li tasjil madrasah sanawiyah fi Langkawi. Masya-Allah. Ahsan. Hadza ahsan. Masya-Allah. Masya-Allah. Ustaz, wala duka jayid jidan. Kiraah. Masya-Allah. Masya-Allah. Jayid jidan. Mumtaz, mumtaz. Masya-Allah. Kam umur ustaz anak nasi tu? 11. 11 masya-Allah. Jamil. Fi sanatil madiyah jamil jiddan. Qira'atuhu. Sanatil madiyah aidan syaraka, lakin hadhihi sana syaraka wa huwa marid. Syaraka qara'. Kali ini dia baca tu tapi sebenarnya dia walaysa siha. Nam sihatu ghairu tamah. Mazkum. Masya-Allah.
sebelum pergi tu dia qabla zahabihi yani منذ اسبوع ما ذهب الى مدرسه. Wa tetapi dekat ujung-ujung tu dia macam nak sihat dah. Ustaz dia asyik tanya macam mana sihat kau, sihat kau, sihat kau. Kata ikutlah, penuhkan slot je lah. Nanti kaifah, tak ada pula wakil sekolah. Kaifah fa'ala tadrib fil bait. Fil bait anam ana udarribuhu. Wa zaujati aidan tudarribuhu. Lakin taban muallimuhu yani masyaallah jayid. Ustaz Rashid. Aina al-madrasah? Al-madrasah madrasah hukumiyah fi saujana utama. Saujana. Hal hal huwa hafiz? La ghairu hafiz. Lakin hafiza ayat masyaallah kathiran, kathiran masyaallah. Min juz' salasun? Naam juz' salasun wa aidan ma fawqa salasin hazi. طيب بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله الماضي والمضارع والمصدر واسم فاعل tengok kita tengok ni طيب اختي نور زيا اها وزن فعل يفعل مفعل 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 جهد فعل يفعل okay. Fa'ala. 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 Hurufnya jahada. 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 Cuba buat ayat. Cuba buat ayat. Sekarang ni cuba buat ayat mudah-mudah saja. Ams al-yawm, ams al-yawm ataupun ams ghadan. Ams ghadan, ams ghadan. Sini ni ayat sila fikir sendiri. Okey, ayat dia jahada dengan makna berjuang atau bersungguh. Berjuang. Berjuanglah. Mhm. Saya buat ayat. Aha. Terus buat. Semalam. Semalam. Buat mudah-mudah je. Arms. Arms. Jahat tu. Jahat tu. Pada jalan Allah. Fi sabilillah. Okay. Yang kedua. Yang mudarek. Aliyaw. Ujahidu. Pada jalan Aliyaw. Allah. Fizabilillah aidan. Senang-senang je. Okey, nombor tiga. Inna mujahadah. Inna al-mujahadah. Muhimmah. Saya pejuang. Sesungguhnya saya pejuang. Inna. Ini. Ini mujahadati. Mujahidah. Oh. Simfa'in, saya pejuang. Oh, saya pejuang. Ini mujahidah. Oh, isim fa'il ya? Isim fa'il. Pejuang. Ini mujahidah. Ini mujahidah. Taib ukhti Khadijah. Ifta'ala yafta'ilu. Jahada juga. Buat cerita fi'il maldi. Jawa. Ukhti Siti Khadijah. Oh, Siti Khadijah. Ifta'ala. Jahada juga. Dengan makna nanti bersungguh. Okey, fi'il maldi. Apa Ustaz Man? Martal proses? Jahada. Masuk wazan ifta'ala. Okey, buat fi'il madhi. Jahada. Ijtahada. Yajtahidu. Ijtihad. Buat cerita terus. Mujtahad. Buat cerita terus. Okey, semalam. Cerita ni antara semalam dengan besok je. Ams. Bil ams. Ams. Ijtahadu. Dalam pelajaran. Ams ijtahadtu bidirasa. Okey. Fi'il mudhari. Al-yawm ijtahidu. Al-yawm ijtahidu bidirasa. Bidirasa. Masdar pula. Al-ijtihad muhim. Muhim. Kena beri cantik, taruhlah inna. Okey, sesungguhnya saya orang yang bersungguh. Inni mujtahidah. Mujtahidah, sahih. Tayyib jahaz ramli, masyaAllah. Tengok pasal macam mana cara berjalan. Maksudnya saya bagi kerangka, saya bagi huruf dan saya bagi makna. Lepas tu saya kata fi'il madhi. Pandai-pandailah.
Nak senang-senang semalam dengan besok. Ams dengan Wadan ataupun Aliom. Lepas tu masdar tu sesungguhnya apa-apa. Lepas tu saya apa. Sahih. Taib ya hajram di. Iftala. Huruf-hurufnya wasala. Wasala sah. Dia jadi apa tahu? Ittasala nanti. Dia jadi itu waw tu huruf illah tu. Okey, fi'il madhi. Menghubungi maksudnya dengan mana menghubungi? Ams. Ittasala. Ittasaltu. Ittasaltu. Okey. Ittasaltu. Menghubungi siapa? Usrati. Usrati. Okey. Fi'il mudhari. Al-yawm. Ya, is ibtana ya. Al-yawm attasilu usrati aidan. Aidan. Tapi kan dia kalau kita hubungi keluarga dia kena ada ba. Sini dia punya attasilu bi usrati. Allah. Dia ada ba. Tapi tak apa, ini kita bahasa Melayu kita kalah. Yeah. Tapi kita cerita fasahah tu dia ada. Dia kena ada insyaallah atasilu bika. Contohnya kan atasilu bika atau biki. Okey, sesungguhnya okay, masdar. Ini al ittisal. Kan? Okay. Sesungguhnya inna. Inna iktisal. Inna al iktisal. Inna al iktisal li nafsi muhim. Inna al iktisal muhim saja. Inna iktisal muhim. Ada alif lam. Dia mubtada khabar apa? Mubtada kan kena ada alif lam. Inna al iktisal muhim. Inna al iktisal muhim. Okey. Sesungguhnya saya orang yang menghubungi. Ini muftail jadi muktasil. Muktasil. Ini muttasil. Saya orang yang menghubungi. Muttasil. Sahih ya Haji Hamzah, masyaallah. Baik ustaz. Tafa'ala. Hurufnya ain lam mim dengan makna belajar. Ain lam mim. Okay, semalam. Ya madi. Wazan tafa'ala. Tafa'ala. Nanti dengan makna belajar. Ta'allama ya ta'allamu ta'allum wa ta'allim ams ta'allam semalam saya telah belajar apa apa-apa ta'allamtu ams ta'allamtu ams ta'allamtu di lughah al-arabiyyah hari ini okey pengen mudhari pula al-yawm ata'allamu di lughah al-arabiyyah aidan okey masdar al sesungguhnya inna ta'allum muhim. Inna at-ta'allum muhim. Okey, isim fa'il. Saya orang belajar. Inni muta'allim. Muta'allim. Inni muta'allim. Sahih. Inni muta'allim. Saya adalah orang yang belajar. Cantik. InsyaAllah, Ukti Nurziah. Okey. Fa'ala juga. Fa'ala apa? Fa'ala juga. Dia punya hurufnya jadalah. Fa'ala.
Hurufnya jadala. Jadala. Dengan makna berdebat. Okey, semalam saya telah berdebat di di kelab. Jadala. Ams jadaltu. Fi fi nadi. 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 Kelab. Ah, nadi tu kelab. Nadi. Oh, kelab. Fi nadi. Kelab debat lah maksudnya. Okey, hari ni saya mudarat pula. Ayam uja dilu fi adewan. Okey, masdar. Inna muja inna mujadalah. Ada alif lam. Tu dia betul tak? Inna al mujadalah muhimmah. Sahih. Kan? Ini mujadilah. Ini mujadilah. Sesungguhnya saya pendebat. Sahih. Ukhti Qadariyah, masya-Allah. Aha. Fa'ala. Hurufnya zakara. Dengan makna mengingatkan. Zakara. Amsi zakkartu. Zakkartu nafsi. Li qira'ati al-Quran. Cantik. Mudhari' pula. Al-yawm sa'udzakkiru zawji li qira'ati al-Quran. Okey, masdar. At-tazkir sesungguhnya. Inna at-tazkir at-tazkir muhim. Okey, isim fa'il. Li islah. Islah okay. Li islah nafsina. Li islahin nafs. Kalau kita nak na ke saya ke awak kan, kita tak nak sebut tu li islahi nafs. Nafs tu masuk alif lam. Masing-masing lah maksudnya. Li islahi an-nafs. Cantik. Okey, isim fa'il. Sesungguhnya saya muzakkir. Inni muzakkir. Inni muzakkira. Muzakkira. Muzakkir innama anta muzakkir. Lasta 'alaihim bimusaitir. Fazakir, innama anta muzakir. Masya Allah. Masya Allah. Ingatkanlah sesungguhnya kamu orang yang kamu pengingat. Taib Jahaj Ramli. Masya Allah. Naam, Ustaz. Fa'ala juga. Hurufnya rataba. Dengan makna menyusun. Ams. Ratab. Rattabtu ams rattabtu rumah baiti. Ya mudhari' pula. Al-yawm urattibu fi baiti. Okey. Urattibu baiti. Masdar. Inna. Inna ar-ratib. Taf'il. Oh. Inna tartib. At-tartib. Inna at-tartib. Fi baiti muhim. Cantik. Inna at-tartib fi baiti kan? Ataupun inna tartib al-bait. Nak buat mudah-mudah fi'ilaih boleh. Ataupun ceraikan dengan kena ada huruf jar. Tapi dua-dua ada alif lam lah. Okey. Dua-dua boleh. Okey. Sayalah. Atau saya pengemas rumah. Ini ana murattib. Ini ana murattib. Oh, kalau ayat begitu kan? Ini
Ana, muratib dah lah ada ini. Ana pula, sesungguhnya saya lah yang mengemah rumah. Taukit WhatsApp. Nak nak bagi penaik tu. Nak bagi penaik tu tu lah. Macam nak tuduh mendera je. Itu macam cakap mahkamah aja. Ini Ana muratib. Ini Ana muratib. Dia dia ada sebenarnya tak perlu Ana lah, tapi kalau ada itulah dia akan jadi makna begitulah. Taukit. Masya-Allah. Alhamdulillah. Masya-Allah. Sesungguhnya saya lah yang mengemas rumah, saya mengemas maksudnya. Ini Ana. Okey, macam kata saya dera aja. Jaga atau pelihara. Fa'ala. Fa'ala. Hurufnya Rabaya atau Rabba. Rabaya. Roba saja. Rabaya. Rabba. Ams rabbaitu. Rabba apa dia Ustaz? Rabba tu, oh saya lupa beritahu makna dia. Maksudnya? Maksudnya menjaga, mentarbiah, mendidik. Menjaga atau mendidik. Ya? Okay. Rabbaitu al... anak saya. Ams rabbaitu... Waladi. Okay, fi'il mudhari. Wadan. Wadan. Okay, fa'ala yufa'ilu. Rabba yurabbi. Jadi? Urabbi. Wadan urabbi. Al-wadi. Al-waladi. Okay, masalah. Inna. Inna at-tarbiyah. Inna at-tarbiyah. Waladi. Muhim. Muhim. Sesungguhnya mendidik. Penting kan? Inna at-tarbiyah. Tapi kalau kita nak buat mudah-mudah fi'il lain, tak perlu. Lah. Tak ada. Oh, yelah ni. Oh, kena yang tarbiyah, nombor tiga tu kan. Nazalah. Nazalah yunazilu tanzil. Okay. Rabba yurabbi tarbiyah. Tarbiyah. So, inna al-tarbiyah. Kita pandai cakap je lah ni. Waladi muhim. Okay. Inna tarbiyah al-walad muhim. Ustaz, ada sabda tu Ustaz? Yujad syadda? Pada madhi ke mudhari'? Ada. Allah ya. Tarbiyah. Yurabbi. Tapi ada ya. Rabba. Ada ya. Rabba. Yurabbi. Tarbiyah. Tarbiyah pun ada. Ada syadda. Syadda? Allah ya. No. Tak ada. Tarbiyah. Tarbiyah tu. Tak perlu ada. Tak perlu ada syadda. Inna al-tarbiyah waladi muhimmah. Ustaz. Kalau nak tambah waladi, tak perlu ada anak. Tak perlu ada alif lam. Oh. Inna al-tarbiyah. Tak perlu ada alif lam. Inna tarbiyah. Inna tarbiyah waladi muhim. Waladi betul. Waladi. Waladi kena ada alif lam. Al-waladi. Kalau tak mau taruh ya ujung dia, kena ada alif lam. Kalau tak. Inna tarbiyah waladi. Inna tarbiyah al-waladi muhimmah. Muhimmah. Okay, isim fa'il. Saya lah pendidik. Ini Robun. Murabbi. Ini murabbi. Murabbi. Ya Allah. Oh, Ustaz selalu sebut ni Ustaz. Masya Allah. Murabbi. Itu isim fa'il. Kalau yang kena kan murabba. Oh. Itu yang dididik lah. Murabba. Anak tu jadi murabba lah. Anak murabba. Kalau pendidik tu murabbi. Murabbi.
isim apa nama Ustaz? Isim maf'ul. Kalau isim fa'il, murabbi. Tak ada isim mangkus. Ada lagi satu isim maf'ul. Ah, tu mangkus. Mangkus tu kalau dia berbaris bawah kan. Sebab dia berkurang. Dia berkurang macam qadi, rabbi Ustaz kan? Sahih. Macam ni rabban Ustaz. Rabba, yurabbi. Mangkus akhir juga tapi dengan huruf apa kan? Ya. Contohnya kan. Mangkus ni mangkus mangkus juga ni. Tak pasti. Tapi kalau mangkus dia tak baris, dia kena baris bawah bukan, Ustaz. Bukan. Dia dia ada alif maksur ke Ustaz kat Rabba ni? Alif maksurah. Ya. Yeah. Ha. Oh Rabba, yurabbi. Oh patut. Muktal akhir ni susah ni Ustaz. Oh yang ni susah sikit. Aha, ada huruf silah memang susah sikit. Oh, rilah. Dia ada istilah dia lah. Itulah. Baik. Ukhti Nurzia. Ha. Af'ala. Hurufnya ta'ain mim. Dengan mana memberi makan. Atau belanja pembeli. Ta'ain mim. At'ama. At'amtu masakin. Al-masakin. Al-yaum. Ut'imu al-yatama. Masdar. Inna al it'am muhim. Isim fa'il. Ini mut'imah al-insan. Sahih. Ini mut'imah al-masakin contohnya. Boleh? Al-masakin. Sahih. Mut'imah. Ataupun mut'imah haiwanat contohnya kan. Memberi makan. Sahih. Yang penting tu dia betul tu. Baik ukhti Siti Qadariyah. Masya-Allah. Namaste. Oh, maksudnya banyak dah jauh dah tahu kita pergi. Saya sebut madi je. Mudhari', masdar, isim fa'il. Tapi kita dah sampai tahap tu dah masya-Allah. Alhamdulillah banyak bantu Ustaz. Akak ni pada kelas saraf kan? Pagi kelas dengan Ustaz ni banyak membantu. Banyak. Saya pun rasa banyak perkembangan. Dah boleh rasa dah lah. Saya tak bagi cerita dah. Tapi kelas lain tak boleh. Kelas lain banyak saya terpaksa kita buat satu tahap satu dulu. Nak dengar suara pun dia orang tak hafal lagi wazan tu. Tapi tanya ni makna apa? Ni makna apa? Ni masa bila? So saraf dia bentuk pun tak ada lagi. Dia jam sakan lah. Sedangkan benda tu kalau kita tahu benda ni, wah rupanya situ. Oh rupanya sini. Dia tak ada jauh sangat. Tak jauh. Yalah Ustaz. Belajar ni kau Ustaz kan? Sebab masa pendek. Jadi kita pelajar ni yang bersungguh-sungguh ni kita kena cari sendiri. Macam Ustaz kalau bagi satu jam ni memang tak cukup. Jadi kita orang kena cari tempat lain. Lepas tu blend semua tu kan. Bila pergi balik dekat Ustaz, kita nak buatkan Ustaz suka sebab kita dah dapat. Alhamdulillah. Itulah. Saya bolehlah Ustaz kalau Ustaz pergi kelas yang macam lemah tu kan. Saya tengok Ustaz sangat sabarlah. Saya sangat appreciate dan saya sukalah dan kami sebagai pelajar ni memang nak tunjuk dekat guru kita yang kita ni memang sungguh-sungguh nak belajar. Dan at least kan akan buatkan Ustaz sukalah insya-Allah. Insya-Allah betul. Selamat. Ukhti Siti Qadariyah. Fa'ala. Fa'ala. Huruf wasala juga. Wasala. Dengan mana apa tahu sambung. Sambung Wasala. Sambung ni apa? Sambung macam sambung kerja, sambung belajar. Sambung. Tadi menghubungi kan? Wasala. You are silu say. Wasal. Wasal. Amsi. Amsi wasal tu amsi wasal tu kerja saya wasal tu nak cari perkataan baru susi situ just amsi wasal tu
silaturahmi contohnya. Wasaltu silaturahmi. Silaturahmi. Silata. Amsi wasaltu silaturahmi baina baina akhawati. Sahih. Kayak mudhari. Wasilu. Insyaallah al-yaum sawasilu amali allazi yang tertangguh sini Ustaz allazi allazi ta'attala ta'attala ataupun tawaqqafa tawaqqafa insyaallah al-yaum wasilu amali fi fi al-makbah allazi terhenti tawaqqafa allazi tawaqqafa allazi tawaqqafa tawaqqafa itu terhenti kalau ta'attala tertangguh ta'attala ta'attala tapi kalau ustaz di huruf ain kan ain mutlah mutlah itulah ain talab kan oh antala berhenti kan tapi kalau wazan tafa'ala tafa'alu tafa'un ta'attala ta'attalu ta'attul itu dengan makna terkendala terhenti macam kita sebutkan saya rati ta'attalat breakdown lah tu apa-apalah tergendala maksudnya tergendala tergendala okey ini jenis tak tergendala kan tak lupa ta'attala tapi kita boleh pakai pada handphone yang kita kata rosaklah rosak ta'attala Isim fa'il. Isim apa tadi? Masdar Ustaz? Masdar saya belum. Masdar belum. Wasala yuwasilu. Waslan ke Ustaz? Mufa'ala. Muwasala. Fa'ala. Fa'ala yufa'ilu. Fa'ala yufa'ilu. Mufa'ala. So? Mufa'ala. Dia ada dia, dia ada dua dia ada dua tapi fi'alun satu yang masyhurnya kalau di sini betul dia ada dua muasalah muasalah kalau muasalah muasalah al muas inna al muasalah muhim muhim sebenarnya muasalah tu maksudnya muhim, menyambung atau berterusanlah al muasalah mustamirin jelas mustamir sahih mustamirin okay. Saya lah orang yang menyambung. Ini muasilah. Ini muasilah. Ya Haji Ramli. Ifta'ala. Ifta'ala. Hurufnya ain ra mim. Ain ra mim. Iktamara. Iktamara. Iktamartu ams. Iktamartu fi Makkah. Fi Makkah. Fi'il mudhari. Al-yawm a'tamiru a'tamiru dengan jemaah ma'a jemaah Ustaz. Ma'a jemaah. Tengok eh. Dia kan dia kalau kita, sama ada kita nak bagi bunga dalam dengan bunga dengan tempat macam tadi fi Makkah tu tempat ataupun kita nak bagi bunga dengan bersama ataupun kita nak taruh bunga pakai masa contohnya kan abs i'tamartu fi subah al-yawm a'tamiru fil masa contohnya lah umrah kan boleh buat 2 3 kali kan so kita sama ada tengok eh sama ada tempat atau masa atau bersama atau boleh lagi keadaan semalam saya tema dalam keadaan saya macam ni hari ni saya akan buat umrah okey masdar um
Ifta'ala. Ifta'ala yafta'ilu ifti'ani. Cantik. Iktimarun. Ah, dapat. Ah, cantik. Inna. Inna iktimar. Ada alif lam. Sesungguhnya. Inna al-iktimar. Fi Makkah. Tengok kan ayat tu sempurna tu, tapi kalau Abang Haji buat intonasi tak habis tu dia jadi mubtada lagi tu. Macam ni. Inna al-i'timar fi Makkah. Jadi dah mubtada khabar sebab khabar adalah bentuk jamak majrur. Betul. Tetapi kalau inna al-i'timar fi Makkah, sesungguhnya buat haji, mengerjakan haji di Makkah itu, saya pun tunggu apa dia lagi ni. Wah, itu peranan intonasi dah Ustaz ya. Kan? Masya-Allah. Oh ya, dia dengan dia alif sebab tu kan i'rab, i'rab. Kita boleh terhenti di situ atau nak sambung lagi. Dia ada pilihan tu. Sebab tu dalam Quran kan ada ayat yang macam mana? Warasikhuna fil ilmi yaqulu. Warasikhuna fil ilmi. Ada orang sambung, ada orang kalau sambung hukum dia macam ni. Kalau berhenti hukum dia macam ni. Dia adalah tu orang kata kan. Sahih. Okey, isim fa'il. Isim fa'il. Ini ana muktamir jayyidan. Jayyidun. Jayyidun. Ana mesti. Oh, jayyidan betul lah, jayyidan. Jayyidan kan. Jayyidan. Ini ana muktamir jayyidan. Oh, ini. Tapi Ustaz, kalau ana Ustaz, dia menguatkan saya. Okay, ini saya. Ana. Ini ana. Ini muktamir. Ana. Maknanya muktada. Isim ini dia apa? Jaja, ini ana mubtada. Muktamir tu khabar. Oh, okey. Jayyidan tu jadi hal, yakni a'tamiru jayyidan. Tapi a'tamiru tu tak ada, tinggalnya jayyidan. Maksudnya boleh ke? Kan yang namanya hal ini adalah dia menjadi hal, dia nak menjadi hal kepada perbuatan. Sekali lagi hal dia hanya kena ada, dia mesti nak menghalkan perbuatan lah, dia bukan menghalkan isim. Boleh? Ya, ya. Boleh faham tak? Faham. Maf'ul mutlak tu contohnya juga maf'ul mutlak. Dia mesti dia nak memaf'ul mutlakkan perbuatan, bukan memaf'ul mutlakkan isim. Ya. Jadi kalau di sini kan macam contoh adrusu jayyidan. Saya belajar dengan baik. Tetapi boleh saja buang jayyidan. Yang ni adrusu jayyidan. Kita buang adrusu tadrusu. So boleh saja. Jadi inni ana mu'tamir jayyidan. Yang ni inni ana mu'tamirun. Ana kalau mu'tamirun jayyidun Ustaz. Hah? Kalau muktamirun tu jayidun kan? Boleh juga kalau nak jadi sifat itu. Kalau itu jadi sifat boleh juga. Oh. Ana muktamirun jayidun. So dua-dua boleh. Inilah kata sarah. Inilah nahu yang begitu boleh, begini boleh tu. Masya Allah. Ustaz, selepas ini kita masih nak guna ana lagi Ustaz? Kalau ada adalah menjadi taukid. Menjadi taukid. Menjadi penegasan pemantapan. Mantap. Masya Allah sebut kan. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sebenarnya padam macam ni je. Ana nahnu inna ana nazzalna dzikra. Ana nazzalna dzikra. Saya mubtada. Nazzalna khabar. Saya adalah yang telah menurunkan Quran tu. Tetapi dalam Quran sebut apa? Bukan sekadar nahnu saja. Sekali lagi. Boleh saja kalau kita nak buang, kita buang segala penegasan-penegasan tu. Dalam konteks inna nahnu nazalna zikra. Dia jadi macam ni. Nahnu nazalna zikra. Kami lah yang menurunkan Quran. Okeylah. Tetapi dalam konteks ayat tu inna nahnu nazalna, sesungguhnya satu penegasan lah. Inna nahnu penegasan lagi azikra, inna nahnu nazalna zikra, sesungguhnya kami yang menurunkan. So dia ada hati yang dia kata boleh.
Boleh je. Tu bunga-bunga percakapan lah. Masya Allah. Baik. Ukhti Nurziah. Tadi sudah kan siapa? Sekarang ni Akhi Hamzah. Akhi Hamzah. Okey, wazan af'ala yuf'ilu. Af'ala yuf'ilu. Hurufnya fatara. Dengan makna berbuka. Fatara. Okey, fi'il madhi. Dia punya wazan, Ustaz. Wazan dia fa'ala. Wazan dia af'ala. Af'ala. Aftaro. Okey. Fataro, Ustaz. Fataro. Fataro. Dengan makna berbuka. Berbuka. Aftartu. Okey. Aftartu. Okey, semalam, semalam. Amus aftartu fi bait ma'a usrati. Okey, fi mudhari. Al-yawm Okey, af'ala yuf'ilu. Aftara yuftiru. Uftiru. Ayam uftiru ibait ma'a usrati. Sesungguhnya inna al iftar muhim. Okay. Ini muftir. Al-yawm. Al-yawm. Hari ini saya tidak berpuasa lah. Ini muftirun al-yawm. Cantik. Masya Allah. Oh, muftirun tu tidak boleh. Tidak berpuasa orang yang makan lah saya. Orang yang berbuka. Orang berbuka lah. Berbuka boleh tak macam. Macam hari ni kan saya tak berpuasa kan. Al-yawm last tu so'im boleh? Last tu so'im ataupun Al-yawm muftir. Tapi hari ni tak apalah muftir. Bukan bulan Ramadan. Tapi bulan Ramadan muftir. Okey, hari ni nak cakap. Al-yawm al-yawmul khamis. Walakin ana muftir. Ana muftiroh. Muftiroh. Ana muftiroh al-yawm. Macam kita nak sebut kan. Ana lastu sa'imah. Sa'iman atau sa'imah kan. Saya bukan berpuasa. Lawan dia. Tadilah. Terpulang lah. Cantik. Kau tanya kat anti sa'imah. Lah. Al-yawm ana muftir. Bagus. Tapi kalau kita nak pusing ayat dia balik. Anti sa'imah. Lah. Lastu sa'imah. Boleh juga kita ambil ayat dia je. Pusing. Lastu atau ghair. Ghairu sa'imah. Boleh. Ghair. Makna sama. Ghair ataupun ghairu dengan lastu. Ghair dengan lais dengan tu boleh sebab boleh. Ghair ni dia lebih kepada sifat. Macam sa'im tu kan sifat juga. Isim fa'il, isim maf'ul tu termasuk dalam sifat. Macam al-maghdub, ghair al-maghdub. Tiada. Selain atau bukanlah, bukan. Insya-Allah. Sahih. Baik ya. Ya ukhti ya Hajah Nurziah. Hurufnya rasala wazan af'ala. Af'ala rasala. Ams arsaltu arisalah. Okey, fi'il mudhari. Al-yawm ursilu arisalah li waladi. Okey, ila waladi. Ila waladi. Okey, masdar inna
Al-Irsal Muhim. Muhim. Is he fine? Ini Mursil Mursila. Ini Mursila. Sahih. Sahih. Kan Balqis tu sebutkan kepada dia nak test. Nabi sana, ini mursilatum bihadiyatim fanaziratun bima yarji'ul mursalun. Ini mursilatum bihadiyatin. Sungguhnya orang yang membawa hadiah. Aku akan kirim. Dia kan raja Balqis. Balqis lah cerita Nabi. Balqis, ya. Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman ni siapa kan? Ya. Boleh sogok tak boleh sogok. Jadi ini mursilatun bihadiyatin fanaziratun. Lalu saya nak tengok bima yarji'u, apakah yang akan dibawa pulang. Al-mursalun, orang yang diutus itu, mursal. Orang yang diutus. Orang yang dikirimkan hadiah tadi. Allahu Akbar, tengok eh. Kalau kita belajar sorah kan kita tahu gini. Masya-Allah. Ini dalam isim fa'il itu hanya fi'il mudhari' hanya yarji'u saja, bima yarji'u al-mursalun. Surah apa Ustaz? Surah Ankabut. Angkabut. Inni mursilatum bihadiyatin fanaziratum bima yarji'ul mursalun. Subhanallah. Banyak pakai isim fa'il Ustaz ya? Inilah cakap. Kalau kita dipanggil ayat-ayat itu high level Ustaz. High level punya. High level tu. High level. Quran. Sebab tu macam saya dulu kan. Ini cerita saya dulu. Bahasa Arab dalam poket lah. Dalam poket saya dah berasa kemah dah. Tapi kan azhabu, tazhabu, raja'tu, raja'ta, akaltu, akalta. Tapi fasih. Akalta, akaltu. Sami'ta, sami'tu. Sami'ta. Masih kemah. Tetapi nanti abang-abang cakap. InsyaAllah al-yawm nahnu zahibun. Ila azhab ba'da zuhur. Dia kata, kenapa tak zahab tu? Azhabu, nazhabu. Apa semua kan? Jadi high level. InsyaAllah. Dia guna isim fa'il. Dia guna macam tadilah. Al-anjalisa ala harika. Anak al-anjalisa ala harika. Al-anjalisa. Tapi kalau kita biasa-biasa, benda tu mudah. Ya kita katakan. Al-anana ajlisu, ajlisu. Okey lah. Tapi kita jalisah sekali tengok. Kalau dia faham, fahamlah. Kalau dia tak faham, maknanya itulah level dia. Jadi, MasyaAllah. Best. Taib. Ya Haji Siti Khadriyah, masya-Allah. Okey. Fa'ala. Huruknya kalimah. Sa'ada. Dengan makna menolong. Sa'ada. Amsi sa'atu amsi sa'atu sadiqati fi tadribatiha. Ya, sahih. Yang mudhari. Al-yawm insyaallah usaidu usaidu zauji litartib litartib baiti masdar al musaada sad al musaada al musaada muhimma sesungguhnya al-musa'ada muhimmah sesungguhnya ya Ustaz pakai sesungguhnya inna al-musa'ada muhimmah li hifzi al-ukhuwah sahih isim fa'il ana inni musa'ida inni musa'ida ini insyaallah akunu Musa. Okay, boleh ini akunu. Ini akunu. Al-Kustad, ada Al-Kustad? Tak perlu sebab akunu tu kan. Khabar kana tak perlu ada alif lam. Ini akunu musa'ida. Ini akunu musa'ida. Saya akan jadi.
Sahih. Al-musa'adah al-musa'adah yakunu yakunu maslurun. Sahih. Sahih. Tergantung ke tak sahih? Ana ya'unu. Ba'da. Ba'na sebut. Al-musa'adah yakunu maslurun ba'da ba'da musa ba'da musa'adah. Naam. Al-musa'id wal musa'ad fi sa'adah contohnya. Al-musa'id wal musa'ad fi sa'adah. Masya-Allah. Orang jenis yang menolong dan yang ditolong dalam kebahagiaan. Alhamdulillah. Saya Ramli. Naam, boleh main-main gitu sebab tu nama-nama kitab kan perasan tak? Nama-nama tu cantik, dia main bahasa aje. Al-firaqu baina firaq. Al-farqu baina firaq. Perbezaan antara antara furuq. Kalau firqatun satu firqah kan, satu grup. Adalah nama kitab tu al-farqu baina firaq. Perbezaan antara puak-puak contoh. Dia main bahasa aje. Antara puak. Al-farqu baina firaq. Taib ya Hajar Ramli. Ha. Okey, tafa'ala yata'alu. Hurufnya qadama. Taqaddama yataqaddam. Dengan mana maju ke hadapan? Maju ke hadapan boleh, majulah. Ams. Taqaddamtu ad-dirasa boleh ke dalam kelas? Ams taqaddamtu fi fas sahih. Al-yawm taqaddam al-daum al-yawm uqaddimu ala yatafa'alu al-yawm ataqaddamu fi fasli aidan insyaallah ataupun saya akan maju ni baju pun boleh saya akan maju dalam pelajaran maju Al-yawm insyaallah ataqaddamu fi dirasah. Fi dirasah. Okey, isim masdar. Sesungguhnya kemajuan itu penting. Inna at-taqaddam at-tafa'ul at-taqaddum inna at-taqaddum muhim. Muhim. Ah, tu dia panggil kemajuan. Kemajuan. Okey. Ha, Malaysia negara yang maju. Malaysia sesungguhnya Malaysia al-balad inna Malaysia inna Malaysia. Inna Malaysia. Ma tu ada harakat tak Ustaz? Ma ada tapi dia tak disebut sebenarnya. Malaysia. Tapi kalau tulis ada sebab tulisan tu ikut kan, jauh. Ha, itulah. Itu saya nampak. Memang mengelirukan. Malaysia. Tapi nak buat macam yang dia gezek dah macam tu kan. Tak boleh nak buang tu sebab dah digezek macam tu. Cuma betulan Arab pun tahu dia sebut macam mana kan. Malaysia. Inna Malaysia al-balad mutaqaddim. Inna Malaysia. Boleh juga. Kalau tu jadi sifat tu. Inna Malaysia baladun mutaqaddimun. Boleh? Ataupun inna Malaysia mutaqaddim. Inna Malaysia mutaqaddim. Tapi kalau daulah, inna Malaysia daulah. Daulah. Cuba. Inna Malaysia Malaysia
Negara Daulah. Maju. Jena Malaysia. Daulata. Inna Malaysia. Daulah. Daulah. Al ada al. Tak perlu. Ya taqaddam. Ya taqaddam. Mutaqaddimah. Mutaqaddimah. Daulah mutaqaddimah. Mutaqaddimah. Pakai daulah. Tadi inna Malaysia. Kalau kalau balad balad dia lelaki daulah perempuanlah. Tu je bezanya. Oh. Kalau macam Malaysia negara maju kerajaan maju. Malaysia hukumah. Malaysia hukumah maju. Mutaqaddimah. Mutaqaddimah. So kalau hukumah mutaqaddimah. Tapi kalau balad tengoklah la uqsimu bihadzal balad haza dipakai. Bila haza tu laki ya tu. Sahih. Ustaz, macam mana nak bezakan apa ni balad dengan daulah ustaz? Oh, lupa dah saya. Saya tengah balik. Tapi memang bezalah. Beza sikit je. Yes. So, Malaysia. Malaysia ni dia panggil dia panggil itulah balad. Balad di Malaysia, balad. Balad, ya? Balad tu. Taib ya Haj Hamzah. Aha. Baik, Ustaz. Semalam okey istaf ala istaf indu istaf ala istaf indu istaf ala istaf indu hurufnya ghafara. Oh, ams istafara hurufnya ghafara dengan mana minta ampun lah. Istaghfartu. Am istaghfartu bi lillah kata billah kan? Istaghfartullah. Am istaghfartu Allah. Istaghfartullah. Tengok Allah. Kalau gini kan nak bagi cantik ingat. Nak bagi nak hiasi masa ke tempat ke bersama? Agak-agak apa dia yang sini sesuai? Nak hiasi dengan masa ke tempat ke? Atau masa, Ustaz. Guna masa. Ya. Fi sobah lah. Fi sobah. Ataupun ba'da solah ke apa kan masa. Okay. Ams istaghfartu istaghfartullah ba'da solah. Okay. Fi mudhari. Astaghfiru astaghfirullah. Allah. Astaghfirullah. Selepas setiap solat. Ba'da. Kul. Ba'da kulli. Kul. Ba'da kulli. Solat. InsyaAllah. Selepas ba'da, apa perkataan itu bagi bawah. Okey, masdar. Solati. Zorof. Zorof. Masdar. Al-istighfar. Inna al-istighfar kulla yawm dituntut, ya Ustaz. Matlub. Ini Mustaghfir. Ini mustaghfir. Fi sahur. Itu Allah sebutkan wal mustaghfiruna bil ashar. Wal mustaghfiruna bil ashar. Orang-orang yang beristighfar pada waktu sahur. Oh, pada waktu sahur. Tengah waktu dia lah.
Masya-Allah. Tayyib ila huna. Barakallahu fikum. Masya-Allah. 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 Syukran, syukran. Jazakumullah khairan jazaa ustaz. Barakallahu fik. Syukran ustaz. Masya-Allah best. Dalam tu tak belajar. Insya-Allah. Cuma mencabar terus saya ayat satu ekor sendirilah cuma guideline lah. Maksudnya semalam dengan hari ini sudah tentu semalam fi'il madhi hari ini atau besok fi'il mudhari'. Lepas tu masa tu nak bagi cantik lagi kan. Macam ni ustaz. Lagi mencabarlah. Ini lagi level high. Saya suka lain nak yang sampai. Mencabar. Ha. Lepas tu kita nak buat sesungguhnya tu kan. Sebab yeah. Dalam cakap boleh. Kita bercakap tu kan. Macam Hajar Siti Khadariah tu. Bila cakap tu, kita tak perlu pergi jauh lagi. Kita cerita benda tu saja. InsyaAllah. Cerita semalam ceritakan dan sesungguhnya. Sesungguhnya tu masdar dah lah. Masdar. Macam contoh kan. Al-yawm ana masyghul ams darastu. Al-yawm insyaAllah adrusu inna dirasa wa inna muhimmah. Jadi semacam cerita dah ada. Nak penutup cantik sap. Dan kita pun boleh praktis saja yang nak cadangkan kan. Ya ya. Insya-Allah. Ustaz buatlah apa yang lebih mencabar. Ha. Kalau ni memang mencabar sebab cerita pun saya dah serah. Cuma saya nak sebut lagi tadi, dia ada satu benda lagi pada nak menghiasi percakapan kita supaya tak mati situ macam kalau kita katakan ams istaghfartullah. Jadi macam dah sempurna dah tapi tak, dia jadi masih tergantung lagi. Am istaghfarullah fi masjid contohnya. Jadi kan astaghfirullah fi bait ba'da solah. Ba'da solah. Jadi ada sama ada nak kaitkan masa atau tempat atau bersama atau keadaan. Jadi itu dia boleh hiasi. Itu hanya hiasan saja. Insyaallah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh.